Hello guys, back again to the another video. Oke, dalam video kali ini kita akan buat PC Office menggunakan barangan yang baru dan barangan yang second hand. Barang-barang dekat belakang pun sudah komplit ya guys. Seperti yang korang nampak, semua sudah komplit. Oke, dalam video ini juga aku mau bagi tahu dengan korang, kita ada dua misi ya guys. Pertama sekali, aku akan buat PC Office menggunakan barangan yang baru dan barangan yang terpakai ataupun barangan second hand. Dan yang kedua, aku akan menjawab persoalan korang. Apa yang berlaku sekiranya motherboard M-ATX ni kita install dekat ATX casing? Biar korang nampak sendiri apa yang berlaku sekiranya kita install motherboard ni di ATX casing. Tanpa buang masa, let's do this! Sebelum memulakan projek kita pada kali ini, jom kita berkenalan dulu dengan barang-barang yang aku pakai untuk projek kali ini ya guys, yaitu PC Office. Benda yang pertama ialah prosesor. Prosesor kita pakai daripada model i3 10105F. So means kita kena cari GPU ya guys, supaya prosesor ni dia ada display. Seperti yang korang nampak, model dia 10105F. F tu maksud dia tidak ada integrated graphic, so kena ada graphic card barulah PC kita tu ada display. Seterusnya pula dari segi motherboard. Motherboard yang aku pakai ialah daripada brand ASRock. Model dia H410M HDV. Dan yang seterusnya RAM. RAM yang aku pakai pula daripada brand T-Force ya guys. Dia bersaiz 8GB DDR4, yang mana kelajuan RAM ni 3200 MHz, yang ada RGB ya guys. Dia ada RGB dekat sini. Ketiga-tiga barang ni aku dapat RM600 ya guys. Dan untuk pengetahuan korang, barang ni second hand, bukan baru. Seterusnya dari segi storage, aku memakai SSD daripada brand PNY sebesar 240GB ya guys. Oke, barang ni baru. Seperti yang korang nampak masih seal ya guys. Barang ni baru dan dia berharga RM139. Power supply yang kita pakai pula daripada brand First Player Blackser 500W yang didatangkan dengan 80 plus certificate ya guys. So harga power supply ini RM165. Seterusnya dari segi GPU. GPU yang kita pakai bukanlah GTX 1650 Super seperti yang korang nampak nih ya guys. GPU yang kita pakai untuk projek kali ini ialah GT710 yang didatangkan dengan 2GB DDR3. GPU ini sudah lama. Aku beli GPU ini dulu berharga RM100. Don't judge a book by its cover ya guys. Korang nampak 1650 Super. Sekali korang buka, teng dereng 710. Oke, yang terakhir ialah casing. Casing yang kita pakai untuk projek PC Office kita kali ini ialah daripada brand Invasion X5 ATX Gaming Case. Oke, casing ini berharga RM199 ya guys, seperti yang korang nampak. So, barang pun sudah komplit. Jom kita buat PC. Oke, part yang ini pun sudah settle. So, seterusnya kita akan unbox kita punya casing dan lepas tu kita akan install benda ni ya guys. Motherboard semua ni kita install di kita punya casing ATX yang gadabak besar tu ya guys. Oke, inilah rupa casing tu ya guys. Casing ni ada agak sedikit besar lah ya guys, sebab dia punya size ni ATX. So, kita akan buka dulu semua segala cover casing ni. Lepas tu casing glass ni ya guys, kita akan buka. Lepas tu baru kita pasang motherboard ni dan kita install barang-barang motherboard, GPU, SSD dan juga power supply di dalam casing ni. Dan lepas tu barulah kita try on PC kita baru buat ni ya guys.
Oke guys, seperti yang korang nampak, PC kita pun sudah hampir siap ya guys. Aku sudah connect segala wire yang diperlukan supaya PC ini hidup. Dan langkah yang seterusnya kita akan install GPU nih ya guys. Dan lepas tu baru kita melakukan sedikit kabel management lah. Tidak sabar pula guys. Korang nampak, sekarang wire sangat serabut ya guys. So kita buat dulu kabel management. Lepas tu try turn on. Hihi. Oke guys, PC pun kita sudah buat kabel management ya guys, dan segala wire yang perlu disambungkan ke motherboard ni pun sudah kita buat. Semua sudah settle. So langkah yang seterusnya kita akan install Windows ya guys. Kita akan try turn on PC ni. Tapi aku rasa aku belum lagi pasang dia punya casing ya guys. Dia punya casing, dia punya tempered glass tu aku tidak pasang dulu. Aku biarkan saja casing ni begini. Mana tahu kalau time kita turn on tu dia ada masalah, kita senang saja mau adjust dia ya guys. Kita tidak perlu buka balik casing. So, jom. Oke guys, PC pun sudah hidup. So sekarang kita akan install Windows. Oke, to be honest, aku sangat impress ya guys. Dia punya fan ni betul-betul cantik. Tapi sayangnya kita tidak dapat adjust dia punya RGB ni ya guys. Sebenarnya fan ni dia boleh kita adjust dia punya RGB, tapi di motherboard ni dia tidak ada addressable RGB. Addressable RGB connection, yang macam dalam video ni ya guys. Dia tidak ada connection tu dekat sini. Kalau ada, mungkin kita boleh adjust dia punya RGB mengikut kesesuaian lah. Tapi biarpun random, aku sangat berpuas hati. Memang cantik. Memang aku akan pakailah fan ni dekat aku punya casing PC. Sementara menunggu kita punya PC ni install Windows, aku rasa aku mau kena kopi-kopi dulu ya guys, sebab mengantuk. By the way, inilah PC Office yang terbaik, yang cantik ya guys. Korang boleh buat. Ini kalau Dell nampak nih, ataupun Acer nampak, memang dia orang cemburu nih. Oke guys, kesimpulannya aku sangat berpuas hati dengan hasil kerja kita pada kali ini ya guys. Hasil kerja kita dengan menggunakan barangan second dan barangan yang baru, kita sudah dapat buat satu PC Office yang korang judge lah sendiri ya guys. Bagi korang yang plan untuk buat PC macam ni, kalau korang plan untuk membuat satu PC Office ataupun PC gaming menggunakan barangan yang baru ataupun barangan yang terpakai, make sure korang cari barang tu yang tidak bermasalah ya guys. Kalau boleh power supply jangan ambil yang second hand, dan juga barang-barang seperti casing pun aku rasa tidak berbaloi lah korang beli second hand, sebab orang jual second hand pun sangat mahal sebenarnya. Korang beli saja casing yang baru ya guys, kecuali lah casing tu ada orang jual harga dia mungkin RM50, RM60, berbaloi lah. Tapi kalau dia orang jual pun harga macam harga baru, aku rasa tidak berbaloi. Oke, yang kedua pula, korang boleh nampak ya guys, sebenarnya motherboard M-ATX nih korang boleh pakai di casing ATX, tidak ada masalah, plug and play ya guys. Tapi PC korang akan nampak janggal sedikit lah, sebab motherboard nih kecil, casing nih besar. Bila korang masukkan motherboard tuh nampak macam motherboard tuh kecil ya guys. Kecil, memang nampak pelik lah korang punya PC. Tapi itu semua sebenarnya dari kosmetik saja. Tapi kalau dari segi airflow, kalau korang pakai M-ATX punya motherboard dan korang pakai ATX, memang begini. Sebab dia punya casing ATX ini besar, jadi airflow dia memang. So, yang terakhir, bagi korang yang plan mau copy build macam yang aku buat nih, pastikan yang aku suggest lah ya guys, pastikan korang gantilah GPU tuh. Kalau korang dapat GPU sekurang-kurangnya 1050 Ti ataupun GTX 1650, GTX 750 Ti, aku rasa itu lebih oke daripada grafik yang aku pakai ini ya guys. Sebab kalau korang pakai grafik tuh sekurang-kurangnya korang masih boleh bermain game macam Dota,
tanpa ada masalah dan able to achieve 60 frame per second. Tapi kalau korang ni memang khas korang buat PC hanya untuk buat kerja office, korang copy sajalah build ni ya guys. Segala barang-barang yang aku pakai untuk buat projek kali ni aku letak di bawah ya guys, di description. Nanti korang klik lah. Oke, setakat itu sajalah video kita pada kali ini. Kalau korang rasa video ni best, menarik dan serba sedikit dapat menghiburkan korang, please subscribe dan hit bell notification di bawah ya guys. Oh ya guys, bantu aku untuk dapat 10.000 subscriber ya guys. Sekurang-kurangnya sampai hujung tahun ni dapatlah kita achieve 10.000 subscriber. Bolehlah, bolehlah, bolehlah. Itu saja daripada aku. Thanks for watching. See you in the next video.